unboxing dia. Let's open it. Oh, ada coklat sih. 3, 1, 2, 3. 3 coklat kena makan. Ayah, rosak ya. Next. Patah. Open it. Dia mendapat lagi mainan. Tadan. Mama dapat. Jom tekan. Ini. Ini harus tekan. Tadan. Oh, sabun. Let's open it. Dapat kah? Yeah. Let's open it. Itu bukan kak lah, Umar. Ini apa ni? Ini keluar dari simen. Simen. Ada orang sih. Ada orang tengah driving. Nampak orang sih. Orang lain. Cuma tak putarkan play pula. Okey, satu je ya. Wow, dapat apa ni? Bina. Right. Wow, ini dia. Bina ni berat ya? Ada. Apa ni? Wah! Saya dapat lagi. Wah, mendapat lagi. Mendapat 2 semen truck. 2 semen truck. Umar dah tinggal 1 dah lagi. Dengan last one. Okay, we open the last one. Jom open it. Habis. Sekejap lagi, Umar. Ini. Dapat 3. Umar dapat lagi. Umar dapat 3 semen truck. Umar dah yang ni je Umar dapat. Mendapat Mr. Rosa, mendapat ni, mendapat spinner, mendapat tak apa? Simen truck. Mendapat truck simen. Nah, ada 1, 2, 3 simen truck.